Peruntukan tambahan diperlukan PDRM bagi menghadapi pilihan raya kecil PRK yang akan diadakan di Balakong dan Seri Setia Selangor tidak lama lagi. Pada PRK Sungai Kandis baru-baru ini, PDRM terpaksa menggunakan perbelanjaan semasa yang pastinya menjejaskan kedudukan keuangan dan lain-lain perbelanjaan yang telah dirancang. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata, bagi setiap PRK yang diadakan, pihaknya memerlukan tambahan lebih RM1 juta. Ia merangkumi penugasan pegawai dan anggota di semua pusat pengiraan, penamaan calon dan pusat mengundi yang terlibat. Peruntukan tambahan juga diperlukan bagi kelengkapan logistik yang digunakan sepanjang PRK berlangsung. Tan Sri Muhammad Fuzi berkata, permohonan yang dikemukakan kepada kerajaan pusat masih belum diperolehi. Beliau menjelaskan lagi, meskipun berdepan masalah keuangan, namun tugas perlu diteruskan demi memastikan keselamatan semua pengundi di kawasan berkenaan. Kita terpaksa menggunakan perbelanjaan semasa. Jadi ini sudah tentu menjejaskan kedudukan keuangan kita, khususnya di negeri Selangor yang terlibat secara langsung dengan penugasan ini. Kalau itu pun bergantung kepada situasi keselamatan. Kiranya situasi keselamatan kita anggap terkawal, jadi kita tidak memerlukan bajet yang tinggi lah. Tetapi kalau di tempat-tempat yang sensitif, mungkin berlaku ketegangan dan sebagainya, kita punya arrangement dari segi kawalan keselamatan ini perlu dipertingkatkan. Ini juga memerlukan sedikit bajet tambahan. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Kuala Nerus selepas merasmikan Persidangan Persatuan Pegawai Kanan dan Rendah Polis di Raja Malaysia di Kuala Nerus.